TV KPM. Selamat datang ke pameran hiasan dalaman Didik TV. Mari kita ada pelbagai jenis rekaan hiasan dalaman yang sudah pastinya mengikut cita rasa anda. Bapak-bapak jangan risau, kita boleh bincang. Yang penting, jom sama-sama kita cantikkan rumah kita. Bila rumah kita cantik dan selesa, barulah seronok kita nak tinggal bersama dengan keluarga. Jadi jom, datang. Yang penting, tengok dahulu apa pun kita boleh bincang bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Didik TV. Apapun, bersama dengan saya Lokman Hakim dan kali ini kita akan membicarakan tentang satu topik yang sangat menarik iaitu hiasan dalaman. Sebelum tu seperti biasa, di mana jua kita berada, ke mana pun kita pergi, tolong terus jaga dan patuhi SOP dengan memakai pelitup separuh muka. Yang kedua, kekalkan penjarakan fizikal dan paling penting terus pakai cecair pembasmi kuman untuk sama-sama kita membendung penularan wabak COVID-19. Baiklah, hari ini bersama dengan saya seorang cikgu yang sangat kacak, sado orangnya, iaitu Cikgu Muhammad Nazri bin Ugon. Assalamualaikum ya, cikgu. Waalaikumsalam Hakim. Selamat datang ke Didik TV cikgu. Ya, selamat datang. Terima kasih. Apa khabar cikgu? Sihat alhamdulillah. Ya, ramai yang orang kata tertanya siapakah cikgu. Mungkin cikgu boleh kenalkan nama dan cikgu dari sekolah yang mana. Silakan cikgu. Okey, saya Cikgu Muhammad Nazri, berasal dari negeri Sabah, mengajar di SMK Takis Papar Sabah dan mengajar subjek MPV dalam subjek hiasan dalaman asas. Itulah serba sedikit. Dan moto hidup saya ni, Sien Bani Manang. Itulah, saya tertanya-tanya juga bila saya lihat cikgu punya profil tu. Betul. Dia tulis Sien Bani Manang. Jadi apakah maksudnya cikgu? Sien Bani Manang ini dalam bahasa suku kaum Bajau, dia memberitahu tentang keberanian individu untuk melakukan kerja. Contohnya, kalau kita berani, kita pasti menang. Tanpa usaha untuk berani, kalah. Ya, yang penting kena berani cikgu. Kena berani. Ya. Okey cikgu, tadi saya jadi juru jual untuk rekaan hiasan dalaman dan kalau kita lihat di atas meja tu terdapat pelbagai jenis rekaan hiasan dalaman. Betul. Jadi ramai yang tertanya-tanya ini untuk apa cikgu? Apakah kaitannya dengan mata pelajaran yang akan kita pelajar pada hari ini? Okey. Baiklah. Apa yang kita lihat di meja ini adalah beberapa contoh hiasan dalaman. Itu hiasan dalam rumah, dalaman rumah yang mengenakan macam mana kita menggunakan warna langsir, atau aksesori dinding. Yeah. Jadi daripada semua ini, kita akan melahirkan satu cetusan rasa. Murid berupaya untuk menjadi usahawan di akhir persekolahan nanti ataupun setelah menyambung pelajaran dan mereka ingin membuka syarikat perniagaan mereka sendiri dalam bidang hiasan dalaman. Menarik tu. Okey cikgu, saya difahamkan kita tidak berdua. Betul. Kita bersama dengan murid-murid yang lain dalam talian. Jadi apa kata jom sekarang kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum semua. Ya, apa khabar? Okey, bolehkah kenalkan nama anda dan juga cita-cita? Bermula dengan siapa tu? Natasha. Silakan Natasha. Kenalkan nama dan cita-cita. Assalamualaikum, saya ucapkan. Nama saya Natasha binti Raidi dan cita-cita saya ingin menjadi seorang perunding majlis dan keramaian. Okey, terima kasih kepada Natasha. Seterusnya Nur Fitrah. Silakan. Hai, assalamualaikum. Saya ucapkan kepada Abang Lukman dan Cikgu. Nama saya Dayang Nur Fitrah Hanani binti Awang Razlan.
Saya bercita-cita ingin menjadi pereka hiasan dalaman. Wah, kenalah dengan mata pelajaran yang kita belajar pada hari ini. Baik, terima kasih kepada Fitrah. Seterusnya Alisa, silakan. Hai, nama saya Mendy Alisa Zitalim. Saya bercita-cita untuk jadi pereka hiasan dalaman yang berjaya. Dua orang sudah ingin menjadi pereka hiasan dalaman. Seterusnya Amirul, silakan. Hai, assalamualaikum, salam sejahtera. Nama saya Muhammad Amirul Syafiq bin Masli. Cita-cita saya ingin menjadi seorang jurutera binaan awam. Okey, baik, terima kasih kepada Amirul. Seterusnya Haikal, silakan Haikal. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Haikal bin Yahya. Saya bercita-cita ingin menjadi pelukis lantai dalam bidang hiasan dalaman. Hebat cita-cita murid kita dalam talian. Seterusnya Syahril, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Charles Fidausi dan bercita-cita ingin menjadi seorang usahawan dalam bidang hiasan dalaman. Ya, kena juga dengan mata pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini. Baik, terima kasih ke semua 6 murid dalam talian kita yang sudi bersama dengan kita pada hari ini dan juga anda yang menonton dari rumah. Baik, cikgu. Sebelum kita nak mulakan kelas, apa kata kita buat SOP dulu? Okey, sama-sama kita pakai cecair pembasmi kuman supaya kita dijauhi ataupun tidak dijangkiti wabak COVID-19. Yang kedua, di mana pun kita berada, kekalkan penjarakan fizikal. Paling penting, terus pakai pelitup separuh muka. Baiklah, kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam Sukses SPM 2021. KPM Didik TV KPM. Cikgu, segak sungguh cikgu dalam gambar tadi. Ya, cikgu, terima kasih. Saya tengok video tadi cikgu, saya dengar saya? Macam, kalau tak silap saya lah, macam lagu tradisi Sabah. Betul, betul ke cikgu? Ya, ini lagu tradisi suku kaum Bajau. Itu untuk tarian Limbai. Dan muzik tadi dimainkan oleh murid cikgu, murid saya, murid PPKI yang dirakamkan semula. Jadi, muzik ini adalah merupakan dimainkan sewaktu keramaian, menyambut tetamu. Kalau ada keramaian besar, muzik ini akan dimainkan. Majlis perkahwinan pun ada. Macam tadi, kalau dalam gambar tadi? Contoh. Dalam gambar tadi, mempromosikan sekolah. Sekolah saya di SMK Takis Papar, Sabah. Mempromosikan dan mengalu-alukan ketibaan murid yang baharu untuk bersekolah di sekolah saya. Okey, baik. Terima kasih, cikgu. Sebelum kita nak mulakan kelas, saya nak tanya dahulu tiga murid kita tentang pandangan mereka mata pelajaran pada hari ini. Saya tertarik dengan Natasha. Mungkin Natasha ada pandangan sendiri untuk mata pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini. Pada pandangan saya, subjek hiasan dalaman ini mengajar saya cara berfikir secara kreatif untuk menghasilkan produk yang menarik. Ya, baik. Terima kasih kepada Natasha. Seterusnya Fitra. Nampak senyum lagi tadi tu, Fitra tu. Pandangan anda? Pada pandangan saya,
Subjek ini memberi pendedahan awal kepada saya bagaimana untuk menghasilkan satu ruang dalaman yang menarik. Ya, jadi kalau kita dah ada rumah nanti cikgu kan, boleh kita hias rumah kita supaya selesa untuk kita duduki. Betul. Baik. Terima kasih kepada Fitrah dan yang terakhir mungkin Amirul, pandangan anda. Pada pandangan saya, subjek ini mengajar saya bagaimana untuk menghasilkan ruang yang selesa dengan cita rasa pemilik. Ya, betul. Sebab kadang-kadang ialah rumah kita ni tak semuanya besar, ada yang kecil. Jadi bila kena dengan ilmunya, kena dengan cara, yang kecil akan nampak besar. Betul. Baik, betul. Cikgu. Ya. Saya yakin dan pasti ramai tak sabar untuk mulakan kelas bersama dengan cikgu kita, Cikgu Nazri. Jadi tanpa buang masa, saya hulurkan kelas ini kepada cikgu. Silakan. Ya, terima kasih, Hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera semua. Untuk murid-murid yang berada di ruangan GM sana, salam kasih sayang dari cikgu. Yeah. Yakin yang hari ini kita boleh buat. Baiklah, untuk meneruskan program kita hari ini, yaitu Sukses Didik TV KPM 2021, saya akan mempamerkan beberapa gambar yang akan menunjukkan kepada murid tentang apakah intipati hiasan dalaman ini. Jadi dengan gambar ini, saya akan minta murid untuk menjelaskan, memberi pandangan. Apakah yang anda faham? Apakah yang anda boleh katakan pada gambar ini? Okey, ini adalah merupakan beberapa contoh gambar hiasan dalaman secara umumnya di luar daripada sekolah kita. Jadi murid cikgu mempunyai kemahiran untuk membuat apa yang telah dipamerkan di sini. Baiklah, murid cikgu yang hebat di ruangan GM sana, cikgu ingin meminta pandangan. Siapakah dalam kalangan murid-murid cikgu yang berani mengutarakan pendapat anda? Ya, siapa tu? Fitrah. Silakan Fitrah. Ya, silakan Fitrah. Berdasarkan gambar, perkara yang telah saya dan rakan-rakan pelajari ialah menghasilkan gubahan bunga, membuat pelan lantai dan membuat reka bentuk rumah. Betul, cikgu. Ya, betul. Terima kasih, Fitrah. Dan seorang lagi, tak cukup kalau satu kan, kita mau dua. Jadi kalau dua orang cakap adil. Jadi siapakah yang boleh memberi pendapat tentang... Oh, okey, Syaril. Syaril. Laju Syaril angkat tangan. Ya, yes, saya cikgu. Seterusnya ialah dekorasi rumah dan kemasan cat, susun atur perabot, dekorasi majlis keramaian dan jahitan langsir. Ya. Yeah. Yeah. Baju anda pun sudah dideko, ada bunga-bunga di situ. Ya. Yeah. Terima kasih Syaril Fidausi. Jadi cikgu ulang semula ialah reka bentuk rumah, susun atur perabot, pelan lantai rumah. Okay, dekorasi rumah, dekorasi majlis raja sehari, pemasangan kertas dinding, jahitan lansir, gubahan bunga, kemasan cat dan gubahan hantaran. Dan kesemua ini adalah idea perniagaan yang ada pada diri anda, iaitu dalam tajuk projek keusahawanan. Baiklah, seterusnya, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pertama, menyatakan maksud peniaga, perniagaan, usahawan dan keusahawanan serta tujuan rancangan perniagaan. Yang seterusnya menerangkan perniagaan milikan tunggal dan perkongsian. Yang ketiga pula yang menilai peranan agensi dalam membantu pembangunan keusahawanan. Dan yang terakhir pula ialah menghasilkan dokumen rancangan perniagaan berserta cadangan strategi pemasaran bagi projek keusahawanan secara kreatif dan bersistematik. Oh, dia punya objek pembelajaran pun sudah padu di sini. Okey, saya teruskan dengan pengenalan asas keusahawanan. Yeah. Yang pertama, usahawan. Apakah dia usahawan? Usahawan ialah memulakan usaha teroka, sentiasa mencuba atau mencipta sesuatu yang baru, memiliki ciri-ciri kreatif, inovatif dalam menghasilkan produk baru. Dan yang kedua pula ialah perniagaan. Apakah pula perniagaan? Perniagaan ialah sebuah organisasi yang sah dan diiktiraf untuk menyediakan barangan dan perkhidmatan atau kedua-duanya sekali kepada pelanggan, peniaga ataupun entiti kerajaan. Okey, yang terakhir pula ialah peniaga. Cikgu lontarkan kepada murid cikgu yang hebat di luar sana. Siapa yang boleh bantu cikgu untuk menerangkan apakah dia perniagaan? Okey, siapa tu? Haikal. Haikal, ya, silakan. Teruskan Haikal. Apa yang saya faham tentang peniaga, cikgu? Ya. Peniaga dengan keuntungan berpisah tiada.
peniaga dan keuntungan berpisah tiada. Betul, terima kasih Kak. Secara orang cakap secara spontan punya jawapan yang betul. Berniaga mesti mendapatkan untung. Jadi apa dia peniaga? Seseorang yang menceburkan diri dalam perniagaan hanya untuk mendapatkan untung. Tidak menunjukkan keinginan untuk mengembangkan perniagaannya. Itu adalah peniaga. Dan kita berkenalan seterusnya dengan definisi keusahawanan. Apakah dia definisi keusahawanan? Keusahawanan ialah memiliki ciri menjana idea baharu, berkebolehan, berkemampuan dan cenderung untuk mengesan serta merebut peluang perniagaan. Mengusahakan perniagaan dan melakukan pembaharuan serta pengubahsuaian yang produktif. Inilah dia definisi keusahawanan yang ada pada diri kamu. Okey, kita terus kepada jenis milikan perniagaan. Kita sudah tahu kita adalah usahawan. Kita sudah tahu kita mempunyai nilai atau ciri keusahawanan. Jadi kita terus dan mempunyai niat untuk membuka syarikat perniagaan. Kita kena pilih ataupun kita kena belajar dahulu apakah jenis pemilikan perniagaan yang perlu kita pilih. Yang pertama ialah milikan tunggal. Apakah dia milikan tunggal? Ya. Milikan tunggal ialah perniagaan yang dimiliki dan dikendalikan oleh seorang sahaja. Dioperasikan secara kecil-kecilan, modal pemilik adalah daripada simpanan sendiri dan atau daripada saudara mara. Okey, nyatakan tiga kelebihan milikan tunggal. Suka cerita cikgu ingin bertanya kepada murid cikgu, apakah tiga kelebihan milikan tunggal? Okey, siapa? Okey, siapa tu? Fitra. Fitra. Apa dia Fitra? Tiga kelebihan milikan tunggal ialah pemilik bebas membuat keputusan, mudah ditubuhkan dan murah, keuntungan milik sendiri tidak perlu kongsi dengan orang lain. Okay, kita tengok jawapan. Tidak perlu berkongsi. Ya, pemilik bebas membuat keputusan pasal kita tahu pemilikan tunggal diri sendiri. Tiada orang lagi orang yang kacau keputusan. Terusnya tidak perlu kongsi keuntungan dan mudah ditubuhkan. Dan setiap kelebihan pasti ada kelemahan ataupun kekurangan. Jadi kita akan lihat pula nyatakan tiga kelemahan milikan tunggal. Okay. Yang pertama ialah hayat perniagaan yang singkat, sumber modal yang terhad dan rugi ditanggung sendiri. Itu adalah ciri-ciri milikan tunggal. Seterusnya kita beralih kepada jenis milikan perniagaan, itu milikan perkongsian. Apa dia pula yang dikatakan dengan milikan perkongsian ini? Yang pertama ialah usaha sama antara dua atau lebih dan tidak melebihi 20 orang menjalankan perniagaan bagi mendapatkan untung. Ditubuhkan secara lisan atau bertulis, perkongsian tanpa perjanjian bertulis tertakluk pada akta perkongsian. Maaf, Bu, saya ingin bertanya. Kalau tengok situ kan, milikan perkongsian ini ialah perniagaan yang dijalankan untuk mendapatkan keuntungan. Betul. Jadi kalau milikan tunggal tadi, keuntungan tu tidak dibahagi sama dua. Kalau milikan perkongsian macam mana, Cikgu? Dibahagi ataupun tidak? Dia kena bahagi, kongsi. Pasal milikan perkongsian, contoh macam saya dengan Hakim, kita kongsi. Jadi untung kena bagi dua. Modal pun kena dua sama-sama bagilah. Jadi secara langsung, apapun yang berlaku, kita dua tanggung sama-sama. Betul. Okey, seterusnya. Nyatakan tiga kelebihan milikan perkongsian. Okey, apakah dia kelebihan milikan perkongsian? Yang pertama ialah dapat berkongsi kemahiran dan kepakaran. Seperti kita bincang tadilah. Okey, risiko dikongsi bersama, modal besar. Modal lebih besar dikumpul daripada rakan kongsi. Tadi kita sudah bincang macam tu. Ya, betul. Dan seterusnya ialah nyatakan tiga kelemahan milikan perkongsian. Yang pertama, hayat perniagaan yang tidak panjang, keuntungan perniagaan yang terpaksa dikongsi dan sukar mendapat modal balik. Itu adalah jenis milikan. Seterusnya peranan agensi dalam membantu usahawan. Yang pertama, kursus asas keusahawanan membentuk sikap, nilai dan budaya keusahawanan yang lebih berdaya saing. Okay. Melahirkan dan membangunkan ramai usahawan muda. Antara program yang dilakukan ialah kursus asas keusahawanan. Seperti murid-murid kita, cikgu. Ya, betul. Okay. Seterusnya ialah agensi yang terlibat, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Okay. Bantuan yang seterusnya ialah hikmat nasihat dan rundingan. Iaitu membantu hikmat nasihat dan rundingan bagi ilmu pengetahuan dan kemahiran keusahawanan dalam perniagaan. Program yang dianjurkan ialah hikmat nasihat secara percuma dan program latihan khas. Manakala agensi yang terlibat ialah MARA, Institut
Keusahawanan Negara dan MARDI. Dan yang akhir sekali pula ialah dari sudut bantuan kewangan, membantu pembiayaan kepada peniaga. Program yang dianjurkan ialah pemberian modal awal perniagaan. Dan agensi yang terlibat ialah Tekun Nasional, MARA, Perbadanan Nasional Berhad. Mana kata cikgu, perniagaan tu tak kisah cikgu. Perniagaan yang kecil ataupun besar yang betul akan ditanggung oleh ni. Betul. Kita punya agensi ni. Ya, betul. Pasal yang lebih utama adalah kita berkeinginan untuk berniaga. Mereka akan bantu lah. Mana kata tak kisahlah milikan tunggal ataupun milikan perkongsian cikgu eh. Ya, betul. Okey, seterusnya ialah contoh soalan bahagian A. Jadual 1 menunjukkan kelebihan perniagaan milikan tunggal. Berdasarkan jadual itu, tandakan betul pada faktor pemilihan yang betul dan salah untuk yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Kelebihan milikan tunggal, ruang jawapan. Siapa boleh bantu cikgu? Ya. Yeah. Okey, siapa yang nak jawab ya, untuk soalan pertama ni? Okey, silakan Fitrah. Fitrah. Yang pertama, pemilik bebas membuat keputusan betul. Yang kedua, tidak perlu kongsi keuntungan betul. Dapat berkongsi kemahiran dan kepakaran salah. Model lebih besar salah. Dan mudah untuk dikawal betul. Kita lihat jawapan. Betul. Betul. Salah. Salah. Betul. Okey. Tahniah, Fitrah. Cikgu berkenan dengan yang Fitrah katakan salah ni. Boleh bagi tahu cikgu apakah sebab Fitrah memilih kenyataan ini salah? Dua yang salah tu lebih kepada milikan perkongsian. Milikan perkongsian. Ya, betul Fitrah. Yeah. Dan seterusnya, soalan bahagian A, iaitu soalan jenis pengkelasan. Jadual 2 menunjukkan 3 jenis aktiviti perniagaan, peniaga usahawan dan keusahawanan. Berdasarkan jadual 2, padankan aktiviti perniagaan dengan menulis A, B dan C pada ruang yang disediakan. Siapa boleh bantu cikgu? Okey. Amirul, okey. Amirul, teruskan Amirul. Okey, yang pertama, seseorang yang punya ciri-ciri menjenayi dia baru, berkebolehan, berkemampuan dan cenderung untuk mencari, mengesan dan merebut peluang perniagaan dan mengusahakannya dengan pengubah suayan yang produktif. C, keusahawanan. Keusahawanan. Okey. Yang seterusnya? Yang kedua, seseorang yang menceburkan diri dalam perniagaan yang hanya semata-mata membawakan keuntungan tanpa menunjukkan minat mengembangkan perniagaannya. Peniaga. Peniaga. Dan yang terakhir? Yang terakhir, seseorang yang memulakan perniagaan dengan usaha teroka atau sentiasa mencoba atau mencipta sesuatu yang baru, memiliki ciri-ciri kreatif dan inovatif. B, usahawan. B. Kita lihat jawapan. Okay. Yang pertama, C, betul. Keusahawanan, betul. Seterusnya, E, peniaga, betul. Dan yang akhir sekali, B, usahawan. Ya, betul. Tahniah, yeah, Amirul. Tahniah kepada Amirul. Jadi, ini menunjukkan kepada cikgu, yang murid betul kita, cikgu, fokus dalam kelas kita. Betul. Okey, cikgu. Banyak lagi yang ingin kita belajar bersama dengan cikgu Nazri. Tetapi kita nak rehat seketika. Boleh ke cikgu? Boleh. Okay, jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami pastinya dalam Sukses SPM 2021. KPM. Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim, juga Cikgu Nazri dalam Sukses SPM 2021. Tadi kita dah belajar tentang jenis pemilikan perniagaan ada dua. Yang pertama, milikan tunggal, iaitu kelebihannya yang pertama, pemilik bebas membuat keputusan. Yang kedua, tidak perlu kongsi keuntungan. Dan yang ketiga, mudah ditubuhkan dan murah. Untuk milikan perkongsian pula, ada tiga kelebihan. Yang pertama, dapat berkongsi kemahiran dan kepakaran. Yang kedua, risiko dikongsi bersama. Dan yang ketiga, modal lebih besar dikumpul dari rakan kongsi. Jadi itulah antara benda yang kita belajar pada sebelum lihat tadi, cikgu. Ya, betul. Baik, bagaimana setakat ni murid-murid dalam talian kita? Boleh kita teruskan? Kalau boleh, bye-bye sikit guna tangan tu.
Sian tangan tu tak digunakan. Ah, okey, baik, comel je tangan tu. Okey cikgu, tadi cikgu ada sebut tentang rancangan perniagaan. Ya, jadi betul. Apakah itu rancangan perniagaan? Okey, rancangan perniagaan secara umumnya adalah tentang bagaimana kita mengoperasikan perniagaan kita. Jadi boleh saya teruskan? Boleh cikgu. Rancangan perniagaan projek keusahawanan. Ini lebih kepada macam mana kita menjalankan projek keusahawanan. Itu pertama, definisi rancangan perniagaan, apakah dia rancangan perniagaan? Rancangan perniagaan adalah merupakan dokumen bertulis menerangkan tentang perniagaan yang dijalankan dan merangkumi bagaimana cara mencapai matlamat dalam tempoh yang ditetapkan. Okey, seterusnya, isi kandungan rancangan perniagaan. Apakah dia isi kandungan rancangan perniagaan ini? Yang pertama ialah pengenalan menerangkan isi kandungan rancangan perniagaan dan tujuan dibuat sebagai garis panduan kepada usahawan. Yang kedua pula ialah tujuan penyediaan. Apakah tujuan penyediaan? Yang pertama memohon pinjaman. Kedua, sumber rujukan dalam menguruskan perniagaan. Dan yang ketiga pula ialah latar belakang, nama syarikat usahawan itu sendiri, jenis perniagaan, milikan perniagaan yang dipilih, dan barang dan perkhidmatan yang ditawarkan. Yang keempat pula ialah pengurusan dan organisasi, pengenalan pemilik syarikat, rancangan carta organisasi dan kos operasi. Dan yang kelima, cikgu lontarkan kepada murid cikgu yang hebat di sana. Boleh bantu cikgu? Siapa yang boleh bagi cadangan ataupun bagi pendapat? Okey, siapa yang nak bantu cikgu? Sila angkat tangan. Okey, Syahril. Saya cikgu. Yang kelima ialah pemasaran. Pemasaran. Yang pertama ialah analisis pemasaran. Analisis pemasaran. Yang kedua ialah ramalan jualan. Ramalan jualan. Dan yang terakhir ialah strategi pemasaran. Strategi pemasaran. Bagaimana kita bagaimana kita mempasarkan produk dan perkhidmatan kita? Kita lihat. Okey. Dan yang terakhir pula ialah rancangan kewangan, itu kos pelaksanaan projek dan sumber pembiayaan. Macam tadi itu agensi yang membantu dalam pembiayaan inilah. Dalam isi kandungan rancangan perniagaan ini, yang pertama, kenapa kita perlu ada sebagai garis panduan kepada diri kita sendiri. Sama ada boleh berkembang maju atau tidak dalam tempoh yang telah ditetapkanlah, biasanya 3 tahun. Selain daripada itu, rancangan perniagaan ini adalah bertujuan untuk sekiranya kita memilih untuk berkongsi dengan individu lain, dia akan lihat rancangan perniagaan kita berpotensi maju atau tidak. Dan begitu juga dengan projek rancangan kewangan, sekiranya kita ingin mengembangluaskan perniagaan kita, kita perlu rancangan perniagaan ini untuk diberikan kepada agensi kewangan. Dia akan nilai cakap macam mana kemajuan dalam masa 1-2 tahun tu, kemajuan tu jika berpotensi tinggi, insyaallah kebiasaannya dia akan bantu. Okey cikgu. Okey, seterusnya. Tujuan rancangan perniagaan. Tujuan rancangan perniagaan ini ialah pertama, panduan selepas operasi perniagaan dijalankan. Yang kedua pula ialah membuat kajian pasaran sama ada berpotensi untuk berkembang maju ataupun tidak. Dan yang ketiga, meyakinkan institusi kewangan dan agensi kewangan untuk mendapatkan pinjaman. Dan yang terakhir pula ialah membantu usahawan menganggarkan keperluan sumber perniagaan dan menafaatkan setiap sumber dengan baik. Itu adalah tujuan rancangan perniagaan. Maksud di sini yang keempat, kita menafaatkan sumber. Biasanya sumber kita amat terhad, terutama sekali ialah kewangan. Ya, betul. Memang sangat terhad. Jadi apabila kita ada rancangan perniagaan, kita dapat nilai Berapa yang diperlukan. Betul, perbelanjaan kita, apa yang kita perlukan pada masa akan datang. Betul. Baiklah. 4P. Ini adalah 4P ini adalah tajuk yang paling utama dalam pemasaran. Apa ada 4B? Yang pertama ialah produk atau perkhidmatan. Memilih produk yang ditawarkan. Contohnya kita dalam bidang hiasan dalaman asas, produk kita adalah bunga. Dan perkhidmatan kita adalah gubahan bunga. Kita sudah ada bunga dan gubahan bunga. Lengkap sudah orang cakap. Ini adalah produk dan perkhidmatan syarikat kita sendiri. Dan yang seterusnya ialah harga. Macam mana kita menetapkan harga kepada bunga tadi? Berapakah jumlah untung? Begitu juga dengan kemahiran kita. Kemahiran, kreativiti ini sangat berharga bagi saya lah. Tidak semua mempunyai kemahiran dan tidak semua mempunyai kreativiti. Nilai itu kita akan lihat macam mana kita meletakkan harga berdasarkan bahan dan kemahiran yang kita ada.
Yang seterusnya ialah place ataupun tempat pemetaan lokasi yang untuk membuka kedai perniagaan yang mempunyai jaringan jalan yang baik, kemudahan awam dan kawasan tumpuan pelanggan. Strategik aja gue ya. Tempat yang strategik lah. Ya betul, strategik. Hebat macam mana pun produk kita. Betul. Hebat macam mana pun kemahiran kita. Contohnya, kedai yang kita pilih itu tidak mempunyai jaringan jalan raya. Macam mana orang mau pergi? Orang pun tak tahu, cikgu. Betul. Yang kedua, mungkin jaringan internet dia memang tiada. So, macam mana orang mau tahu kita punya produk ini? Bagaimana pula kita mau melariskan jualan kita, produk dan perkhidmatan? Memang tidak dapat. Jadi itulah pentingnya tempat di mana kita pilih tempat kita untuk mengoperasikan perniagaan kita. Dan yang akhir sekali ialah promosi. Ini promosi paling pentinglah. Bagaimana kita mempromosikan? Orang ni yang orang duk tunggu-tunggu ni promosi ni. Ya, macam mana kita mempromosikan ni kan? Pertama, membuat promosi bagi memperkenalkan produk dan perkhidmatan yang ditawarkan serta bagi mengatasi masalah semasa pengoperasian syarikat. Masalah pengoperasian ni ialah orang tidak kenal kita siapa. Tanpa promosi, siapa kita sebagai peniaga? Kan? Jadi tanpa promosi itu juga, kita tidak dapat meningkatkan jumlah jualan kita. Kita tidak dapat meningkat jumlah jualan kita. Kita tidak dapat mengembang luaskan syarikat kita sendiri. Kurangnya promosi. Bahaya sedikit promosi ini. Kalau tidak, kurang promosi, habis. Peniagaan boleh tidak dikenali oleh orang awam. Okay, seterusnya, promosi media sosial. Ini dekorasi rumah lah, kita ambil contoh produk kita dekorasi rumah. Ini contoh. Wah, cantik ibu. Dekorasi apa ni, promosi dekorasi rumah itu reka bentuk rumah. Ini wainscoting daripada benda yang belum siap kepada yang sudah siap. Ada dua gambar macam inilah. Dan yang sekali adalah ruang makan di mana susun atau perabot dengan hiasan dinding. Di sini ni, apabila kita lancar atau kita pamerkan ke semua gambar kita dalam internet ataupun dalam laman media sosial, orang lain akan atau orang awam akan dapat lihat apa yang telah kita buat dan dapat nilai apakah kemahiran kita. Hasil kerja kita. Betul, hasil kerja kita. Dan seterusnya, ini sama juga. Bagaimana lansir, sesuatu perabot, rumah minimalis yang macam begini ini, rumah minimalis. Dia perlu ruang yang sempit, tetapi kita hanya meminimumkan ruang perabot yang ada. Satu pun memadai. Dan seterusnya yang terakhir ialah sama juga ruang-ruang minimalis. Dia hanya mengenakan beberapa perabot saja untuk memperlihatkan kawasan itu lebih luas dan lebih tinggi. Dan kesemua promosi media sosial ini bolehlah kita masukkan dalam FB ataupun IG. Ya, betul cikgu. Sebab hari ini ramai orang kenal sesuatu perniagaan tersebut melalui media sosial. Betul cikgu? Betul, betul. Okey, seterusnya promosi media sosial majlis keramaian. Saya yakin dan percaya murid-murid saya yang berada di luar sana sudah mahir buat gubahan bunga, sudah mahir menyusun atur perabot dan sudah mahir untuk suaipadankan warna bunga. Jadi saya rasa ini potensi untuk menjadi usahawan ini sangat tinggilah dengan apa yang kemahiran mereka ada dan ilmu yang mereka ada. Okay, seterusnya sama juga promosi dekorasi atau majlis keramaian menggunakan IG. Jadi dipamerkan saja supaya orang tahu, orang paham apa yang kita buat. Sama juga, ini adalah majlis keramaian. Okey, promosi media cetak. Ya, okey. Fitra merah tadi. Okey, Fitra ada angkat tangan. Kenapa Fitra? Ada yang masalah? Keliru ke? Silakan. Ya, silakan. Saya ada persoalan. Okey. Apa perbezaan media cetak dengan media elektronik, cikgu? Media cetak dan media elektronik. Media cetak ni sesuatu promosi yang kita cetak. Contohnya banner, kad perniagaan atau pamphlet tentang perniagaan kita. Manakala media elektronik pula kita pamerkan dalam media sosial, macam dalam TV, radio, macam tu. Dan tidak boleh peganglah secara ringkas. Hanya kita dengar dan lihat sahaja. Terima kasih Fitra. Okey Fitra, boleh faham? Boleh kita teruskan? Okey, cantik. Okey, seterusnya. Promosi perniagaan banting atau banner, ini contoh. Dalam promosi ini apa yang penting ialah kena ada nama syarikat, nombor telefon, alamat media sosial, alamat tempat beroperasi dan seterusnya perkhidmatan yang sediakan. Orang mudah dan orang mudah cari dan orang akan faham apa yang kita buat. Jika tiada nombor telefon, macam mana kita mau berhubung? Betul. Kan? Jika tiada nama syarikat, macam mana kita mencari syarikat tersebut? Okay, seterusnya ialah dekorasi kad perniagaan, contoh. Nat dekorasi menggunakan kad perniagaan. Sama juga
Okey, ini contoh perkhidmatan dekorasi rumah. Ini contoh rumah cikgu, salah satu kita ambil contoh rumah cikgu Fida. Dia mengalami masalah idea dia kurang, tetapi dia berkeinginan untuk mendekorasi rumah dia macam ni. Kita sebagai usahawan, kita kena memberitahu apakah kesesuaian rumah pada ruang yang ada pada rumah cikgu Fida ni. Yeah. Mungkin cikgu Fida ni bercita rasa, orang cakap tirasat yang tinggi, yang nampak lebih mewah dan lebih selesa. Itu contoh karakter cikgu Fida. Okay, seterusnya, sama juga rumah cikgu Fida, sesuatu perabot bagian makan, ruang makan, tu hiasan dinding. Dia punya konsep ringkas tetapi menawan. Ya. Betul cikgu, nampak dia lebih selesa, lebih besar dan lebih cantik cikgu. Betul. Ini rumah kawan cikgu eh? Ya. Okey. Ini rumah cikgu Fida. Dia minta saya secara runding dengan macam mana. Ini konsep apa cikgu? Konsep dia ada modern contemporary. Ya. Okey, seterusnya contoh perkhidmatan dekorasi rumah dan sesuatu perabot. Ini rumah minimalis lah. Dia rumah dia kecil dan rendah, tetapi mengenakan perabot yang ringkas. Tujuan utama untuk keselesaan tuan rumah itu sendiri. Yeah. Okay, contoh bagi contoh seterusnya, contoh soalan bagian A, urutan. Ini contoh soalan yang mengikut urutan. Kita tidak boleh nombor satu ke nombor tiga, tidak boleh. Dia ikut urutan yang betul. Jadi jadual tiga menunjukkan kenyataan isi kandungan dalam rancangan perniagaan. Penyataan isi kandungan itu tujuan rancangan perniagaan, keuangan, pemasaran, maklumat, pengurusan organisasi dan pengelolaan perniagaan. Jadual tiga, berdasarkan jadual tiga, lengkapkan isi kandungan rancangan perniagaan yang betul pada ruang jawapan. Siapa boleh bantu cikgu? Okey. Siapa yang nak bantu cikgu? Okey, siapa tu? Fitra. Fitra. Apa dia Fitra? Silakan. Yang pertama, pengenalan perniagaan. Okey. Okay. Yang kedua, tujuan rancangan perniagaan. Tujuan. Okay. Tujuan rancangan perniagaan. Okey. Yang ketiga, latar belakang syarikat perniagaan. Latar belakang syarikat perniagaan. Okey, tiga lagi jawapan lain mengikut urutan. Siapa boleh bantu cikgu? Okey. Mungkin siapa tu? Okey, Natasha, silakan. Yang keempat, maklumat pengurusan organisasi. Yang kelima, pemasaran dan yang terakhir kewangan. Pemasaran dan kewangan. Ya, tahniah. Terima kasih. Tahniah. Dapat Natasha dan juga Fitra. Skor 5 markah. Ya, terbaik. Terbaik. Okey. Kita teruskan dengan soalan bahagian B. Ya. Okay, bahagian B ini secara ringkasnya contoh soalan. Syarikat Intan Farah Dekorasi didapati beroperasi secara haram menyebabkan syarikatnya didenda dan ditutup. Ini adalah menganalisis masalah. Dia bermasalah, kenapa dia tidak ditutup dan seterusnya. Berdasarkan kenyataan di atas, terangkan masalah syarikat Intan Farah Dekorasi. Masalah, punca berlakunya masalah, kita huraikan. Dan yang seterusnya, bagian B pula ialah, untuk menjawab soalan bagian B, cara mengatasi, huraikan 6 maklumat penting syarikat yang perlu ada pada rancangan perniagaan syarikat Intan Farah untuk mendapatkan lesen perniagaan yang sah. Ini cara mengatasi dan akhir sekali adalah huraian tujuan rancangan perniagaan dibuat. Baiklah. Cikgu minta seorang murid cikgu untuk menjawab soalan ni. Okey. Siapa yang ingin bantu cikgu? Siapa ingin bantu cikgu? Untuk soalan bahagian B. Okey, okay. Silakan. Siapa tu? Syahril. Syahril. Ya. Masalah syarikat Intan Farah Dekorasi ialah beroperasi tanpa lesen. Beroperasi tanpa lesen. Okey. Okey, betul. Dan seterusnya, huraikan 6 maklumat penting syarikat yang perlu ada pada rancangan perniagaan. Ada siapa boleh bantu cikgu? Okey, Amirul. Silakan. 6 maklumat penting syarikat yang perlu ada pada rancangan perniagaan syarikat Intan Farah untuk mendapatkan lesen perniagaan yang sah ialah yang pertama, nama syarikat, alamat syarikat, nombor telefon. Nombor telefon. Dan seterusnya, Amirul? Yang keempat ialah jenis perniagaan. Jenis perniagaan. Yang kelima, lokasi. Lokasi. Dan yang terakhir, aktiviti perniagaan. Aktiviti perniagaan, tahniah. Dan untuk bahagian C pula, huraikan tujuan rancangan perniagaan dibuat. Saya boleh bantu cikgu? Okey, yang terakhir siapa nak bantu cikgu? Okey, silakan Natasha. Sebagai garis panduan para usahawan dan pelabur.
sebagai panduan kepada para usahawan dan pelabur. Itu sebagai garis panduan pada usahawan dan pelabur untuk menilai potensi syarikat yang diusahakan. Okay. Beginilah untuk bagian B, kita kena ada analisis puncak berlakunya masalah dan cara mengatasi. Okay. Karena baik, skor yang tinggi. Ya, betul. Banyak yang sudah kita belajar, antaranya tujuan rancangan perniagaan ada empat. Yang pertama, panduan selepas operasi perniagaan dijalankan. Yang kedua, membuat kajian pasaran sama ada berpotensi untuk berkembang maju atau tidak. Yang ketiga, meyakinkan institusi kewangan dan agensi kewangan untuk mendapatkan pinjaman. Dan yang terakhir, membantu usahawan menganggarkan keperluan sumber perniagaan dan memanfaatkan setiap sumber dengan baik. Baiklah, kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam Sukses SPM 2021. KPM Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim, juga Cikgu Nazri dalam Sukses SPM 2021. Baiklah, saya nak tanya murid-murid dalam talian, bagaimana setakat ni? Boleh ba? Boleh kita teruskan? Ada tak yang tak faham? Kalau tak faham boleh angkat tangan. Okey, nampaknya semua faham cikgu. Yeah. Jadi alang-alang semua faham ni, apa kata kita uji mereka? Okay. Tanya sedikit soalan. Boleh cikgu? Boleh, boleh. Okey, jom. Baiklah. Kuis dalam talian ulang kaji Yayasan Dalaman Asas ni, ini dalam talian link yang telah disediakan oleh pasukan Didik TV Yayasan Dalaman Asas lah. Jadi ini murid boleh cetak ataupun tulis link ni di internet untuk bermain sambil mengulang kaji pelajaran. Kan ni. Seterusnya kita kepada Dadu Minda. Ini Dadu Minda ni adalah inilah Dadu Minda. Ya, kita mengajukan soalan secara spontan, murid pun jawab secara spontan. Okay, cikgu. Jadi cikgu memilih murid cikgu yang bernama. Siapa tu cikgu? Mandy. Mandy. Okey, okay, Mandy. Mandy, dalam permukaan dadu ini warna apakah yang anda minat? Ya. Yeah. Merah. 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 Sebentar ya, merah. Okey, merah. Cikgu ulang soalan dua kali. Berikan dua jenis pemilikan perniagaan yang telah anda fahami. Berikan dua jenis pemilikan perniagaan yang telah anda fahami. Pada Mandy. Okey, Mandy. Apakah dua itu? Satu, milikan tunggal. Milikan tunggal. Yang kedua, milikan perkongsian. Ya, betul, cikgu? Betul. Okey, tanya Mandy. Terus seterusnya kita kita menjemput pula Natasha. Yeah. Natasha, warna pilihan? Okey. Merah atau merah sudah dipilih? Dah. Yang lain? Warna coklat. Coklat, cikgu. Coklat, coklat. Ini minat kek ni. Okey. Soalannya ialah, berikan dua contoh agensi kerajaan yang membantu usahawan dari segi sumber keuangan. Ya, dua contoh. Berikan dua contoh agensi kerajaan yang membantu usahawan dari segi sumber keuangan. Tekun atau Mara dan Agrobank. Tekun atau Mara dan Agrobank. Ya, bagi betul, tiga cikgu? Lagi. Betul. Ya, terbaik. Dan Natasha. Yang seterusnya Amirul Syafiq. Ya. Amirul Syafiq. Pilihan warna anda Amirul Syafiq. Okey. Pink cikgu. Pink, ha? Merah pink. Jambu. Merah jambu. Eh, sama lah kita. Saya pun minat pink juga. Ya, merah jambu. Okey, merah jambu. Okey, okey, merah jambu. Okey. Okay. Kenyataan dalam permukaan merah jambu. Ya. Anda bertuah, sebutkan nama rakan anda untuk meneruskan permainan. Oh, siapa? Okay. Haikal. Haikal. Okey, Haikal, pilihan warna Haikal apa dia Haikal? Warna jingga juga. Jingga. Jingga, jingga, jingga. Okey. Baiklah. Nyatakan dua contoh promosi yang boleh digunakan di media sosial. Nyatakan dua promosi, dua contoh promosi yang boleh digunakan di media sosial. Ya. Yeah. Yang pertama banner media sosial. Yang kedua media sosial.
FB dan IG. FB dan IG. Benda tu percetakan. Yeah. Okey, seterusnya dan yang terakhir kita persilakan murid cikgu bernama Syahril Firdausi. Pilihan warna Syahril Firdausi? Warna biru cikgu. Warna biru. Warna biru. Okey. Baiklah, berikan tiga isi kandungan dalam dokumen rancangan perniagaan. Berikan tiga isi kandungan dalam dokumen rancangan perniagaan. Yang pertama ialah pemasaran. Pemasaran. Yang kedua ialah keuangan. Keuangan. Dan yang terakhir ialah latar belakang syarikat. Cik. Latar belakang syarikat. Tahniah, terima kasih. Yeah. Jadi kita terima kasih kita telah bermain seketika dadu minda ni. Kalau kita di kelas kita main dengan jangka masa yang sangat panjang. Yeah. Kerana kita akan buka setiap helaian dan soalannya. Jadi untuk ini untuk sebagai orang cakap ingat semula apa yang kita belajar daripada awal hingga akhir. Sebentar tadi. Okey, cikgu. Kita pun sudah berada di penghujung kelas. Jadi kita nak dengar rumusan dari murid-murid dalam talian kita. Boleh, cikgu? Okey. Okey, siapa yang ingin bagi rumusan? Sila angkat tangan. Tangan yang hijau tu. Okey. Mungkin siapa? Cikgu boleh pilih siapa yang akan bagi rumusan. Okey, Hanani. Hanani, ya. Okey, silakan Hanani. Berdasarkan apa yang saya pelajar pada hari ini, saya tahu jenis-jenis milikan perkongsian dan juga apa yang perlu ada dalam profil syarikat dan 4P. Saya belajar pasal 4P. Okey, jadi itu rumusan dari Nur Fitrah cikgu ya. Betul. Tentang mata pelajaran kita pada hari ini. Baik cikgu. Jadi itu rumusan dari sahabat kita Fitrah. Mungkin ada sahabat lain yang ingin juga bagi sedikit rumusan untuk terakhir kali ini. Mungkin di belah pihak lelaki, Syafiq ataupun Syahril ataupun Haikal boleh bagi rumusan. Okey. Mungkin siapa tu Syahril boleh Syahril bagi sedikit rumusan. Apa yang anda dapat? Okay. Berdasarkan yang saya pelajari hari ini, kita boleh membuat dekorasi rumah, kita boleh tahu promosi media sosial ataupun promosi media cetak. Dan itu saja. Terima kasih. Lepas ni kita boleh deko sendiri. Baik, Natasha mungkin ada pandangan juga. Natasha, apa yang Natasha dapat sepanjang pembelajaran kita tadi? Okey, jangan lupa onkan mic. Berdasarkan yang saya belajar hari ini, saya dapat tahu apa tentang isi kandungan dalam dokumen rancangan perniagaan. Ya, jadi itu penting cikgu ya. Betul. Pentingnya ada dokumen rancangan perniagaan. Baik. Dan yang terakhir saya pilih siapa ya? Mungkin lelakilah Syafiq lah, Syafiq. Amirul Syafiq. Okey, pandangan anda? Pandangan saya yang saya dapat hari ini saya mengetahui 4 maklumat penting yang perlu ada dalam profil syarikat. Okey, jadi itu antara perkara yang telah dipelajari oleh murid-murid dalam talian kita. Kita dah dengar rumusan dari murid kita. Mungkin cikgu ada rumusan. Okey, rumusan saya pula ialah modul keusahawanan lebih menjurus pada persediaan murid ke alam perniagaan setelah tamat persekolahan. Modul ini memberi pendedahan tentang asas keusahawanan, jenis milikan perniagaan, agensi yang membantu usahawan, rancangan perniagaan dan teknik pemasaran bagi memperhebatkan promosi serta jualan syarikat. Murid juga didedahkan dengan projek sebenar dan kajian kes permasalahan perniagaan serta cadangan cara mengatasi permasalahan tersebut. Ya. Itulah dia. Okey cikgu. Secara baik cikgu, secara umum kalau kita lihat dalam bab rekaan hiasan dalaman, adakah penggunaan warna tu cikgu memainkan peranan? Ya, sangat memainkan peranan. Apabila ruang rumah yang kecil dan sempit, kita akan menggunakan warna yang lebih lembut. Maksudnya dia tidak terang sangat kerana memberi kesan kepada ruang. Apabila kita warna yang lebih terang, dia akan menyebabkan ruang tu makin mengecil. Dan apabila ruang cat yang digunakan ataupun warna yang digunakan tu lebih lembut dan nipis, orang cakap macam tu kan, dia akan memberi kesan yang sangat memberi kesan kepada ruang lebih besar dan tinggi. Itu mempengaruhilah cara pemilihan warna pun kita kena mahir. Yeah. Kita risau rumah kecil kita cat warna merah pekat. Jadi sempit kepada mereka, ruang.
Pada mereka yang ingin rumahnya nampak luas, mungkin menggunakan warna yang lebih lembut, cikgu. Betul. Okey, cikgu. Itu bab warna. Kalau perabot bagaimana, cikgu? Perabot ini kita kena rancang juga susunannya. Betul. Contoh kalau rumah yang berkonsepkan minimalis, kecil saja, kita kena gunakan perabot yang sedikitlah. Contoh satu ataupun dua saja perabot atau kursi yang ada. Jadi kalau kita rumah yang besar, macam rumah cikgu Fida tadi, dia kena banyak perabot untuk mengisi ruang tu agar nampak ruang tu lebih terisi dan mudah untuk diguna pakai. Ya, baik cikgu. Jadi itu antara nasihat ataupun tips yang boleh kita gunakan untuk rumah kita nampak besar dan selesa. Jadi itulah antara yang kita belajar, antaranya tujuan rancangan perniagaan dan 4P tadi. Yang pertama, price ataupun harga, meletakkan harga pada perkhidmatan dan produk yang hendak dijual pada pelanggan. Yang kedua, produk ataupun perkhidmatan, memilih produk yang hendak ditawarkan pada pelanggan. Yang ketiga, tempat, pemetaan lokasi untuk membuka kedai perniagaan yang mempunyai jaringan, jalan yang baik, kemudahan awam dan kawasan tumpuan pelanggan. Yang terakhir, promosi, iaitu membuat promosi bagi memperkenalkan produk dan perkhidmatan yang ditawarkan dan bagi mengatasi masalah semasa pengoperasian syarikat. Jadi itulah yang kita belajar pada hari ini. Jadi akhir kata cikgu, terima kasih sekali lagi kepada cikgu Nazri bin Ugun, guru cemerlang mata pelajaran hiasan dalaman dari Sekolah Menengah Kebangsaan Takis Papar Sabah, dan juga murid-murid dalam talian kita yang sudi bersama dengan kita pada hari ini dan anda yang menonton dari rumah. Akhir kata, senyum nampak gigi, ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.